Kita akan membincangkan beberapa soalan asas uh, di dalam chapter 4. So, uh, soalan dinyatakan di, di dalam slide. Contohnya, untuk soalan 4.4 Air at 20 degrees Celsius and 1 atm flows past a smooth flat plate as in figure 4.4 A pitot static tube placed 2 mm from the wall Develop a water... Manometer head, H equal 21 mm. Use this information with the Blasio solution, table 4.1, to estimate the position X of the pitot tube. Check to see if the flow is laminar. So, dalam soalan ini, diberi kita idea bagaimana untuk mengukur uh, tekanan dengan menggunakan pitot tube iaitu dengan kita install pitot tube kita seperti ini di dalam uh, plate plate kita so kemudian uh, kita diminta untuk estimate apakah jarak uh, x di sini bagi membolehkan uh, pitot tube ini mempunyai manometer height di sini uh, sebanyak 21 mm So, kita boleh gunakan uh, properties of air iaitu density adalah 1.205 kilogram per meter cube dan nilai uh, dynamic viscosity adalah seperti ini. So, langkah yang pertama kita kena uh, mengira apakah uh, velocity yang berlaku pada kedudukan Y sama dengan 2 mm. So, Uh, hal aju ini kita boleh tentukan dengan menggunakan idea Bernoulli Equation iaitu kita beranggapan bahawa angin daripada sini akan masuk ke dalam pitot tube dan akhirnya akan menolak uh, akan menolak uh, apa nama tu U, U tube manometer gauge ini sehinggalah berlaku perbezaan apa nama tu perbezaan ketinggian sebanyak uh, 21mm So idea untuk pengiraan pitot tube dan sebagainya ini uh, kita telah, uh, saya rasa pelajar telah uh, faham untuk buatnya kerana ini adalah basic uh, pengiraan YouTube uh, manometer uh, untuk tahun 2 undergraduate. So saya tidak akan terangkan di sini. Oleh itu kita uh, membuat pengiraan untuk Bernoulli pada point 1 dan point 2. So point 1 tu berada di mana? So point 1 mungkin berada di sini dan point 2 adalah berada pada permukaan ini. Dan kita kena faham bahawa pada peringkat awal angin akan masuk dan akan menolak uh, YouTube uh, manometer gauge di sini, uh, uh, manometer fluid di sini. Dan uh, setelah ia menolak, kita dapati bahawa udara menjadi tepu di dalam tube ini dan akhirnya kita kata angin seolah-olah tidak boleh masuk lagi di dalam tube. So pada keadaan ini kita boleh uh, assume pada titik 2 di sini berlaku stagnation point. So stagnation point ini bermaksud velocity 2 kita boleh anggap sama dengan kosong. Oleh itu, uh, di dalam keadaan ini kita boleh anggap ialah nilai Z, kita kata sama untuk inlet dan outlet. So, boleh kita anggap sama dengan kosong. So, kemudian halaju laju pada 2 di sini kita boleh anggap kosong kerana ia adalah stagnation uh, point. Dan kemudian kita kata tekanan di sini, tekanan pada P1 kita boleh anggap adalah sama dengan atmospheric pressure kerana ia duduk, Jauh dia di belakang Dan uh, V1 di sini uh, Apa nama tu kita kita anggap Ia datang dengan satu uh, Dengan satu hat laju yang tertentu So kita tak boleh nak kosongkan So Z kita boleh kosong Kerana ia sama tinggi V2 pun kita boleh kosong Dan pressure pada 2 di sini Kita kata kita perlu kira So bagaimana untuk kita mengira pressure pada point 2 Iaitu pressure pada point di sini kita boleh mengira berdasarkan YouTube Manometer. Okey. Uh, kita boleh mengira seperti ini sama juga dengan uh, Rho GH uh, uh, YouTube uh, Fluid. So, di dalam keadaan ini, uh, cecair yang digunakan di dalam YouTube manometer ini adalah air. Oleh itu, kita mengira dia sebagai Rho GH air. Di mana I, Rho untuk air adalah uh, 999, eh, ini adalah graviti dan ini adalah nilai ketinggian yang berlaku. So setelah kita mengira di sini, kita dapati bahawa tekanan P2 di sini membawa nilai sebanyak 205 Pascal. So kemudian apa yang perlu kita buat ialah kita perlu kita ingin mengira apakah halaju So di sini mungkin pelajar agak terkeliru. Pertama kita kata sewaktu kita mengira Bernoulli kita dapati bahawa hak laju ini kita telah kosongkan. Kita anggap ia sama dengan kosong. Tetapi so, pada step yang kedua kita perlu mengira hak laju. So apa sebenarnya yang berlaku? So sebenarnya ialah secara realitinya apabila kita install pitot tube di sini okay? Uh, angin akan masuk ke dalam tube dan menyebabkan uh, ruangan ini tepu dengan udara dan sekaligus menyebabkan tidak boleh, uh, tidak ada udara ataupun tidak ada angin yang boleh masuk ke dalam pitot tube. So pada keadaan itu, kita anggap hat laju akan stagnation. Kita akan menjadi stagnant uh, velocity. Oleh itu, velocity akan menjadi kosong. Dan uh, tenaga daripada kinetik, maknanya tenaga yang menghasilkan velocity itu, akan berubah menjadi pleasure. Okay. So, tetapi sekiranya uh, kita uh, uninstall YouTube manometer yang ada di dalam uh, sistem ini, so, kita kata velocity di sini tidak mungkin menjadi kosong. So, velocity di sini akan menjadi satu nilai yang lain kerana uh, hat laju akan terus bergerak ke, ke hadapan. So, jadi apa yang perlu kita buat ialah kita convert nilai apa nama tu? Kita convert nilai pressure tersebut kepada uh, velocity. So, jadi bagaimana kita nak convert? Kita menggunakan idea P over Rho G akan equal dengan V square over 2 G. So, P di sini adalah pressure. So, ia sama dengan Rho G dan H. So, jadi kalau kita cancel Rho G di sini. So, kita boleh dapati bahawa velocity adalah sama dengan square root 2GH. Okay, so kita boleh mengira tersebut. Tetapi, kita tidak boleh simply ambil nilai H di sini bersamaan dengan 21mm. Kerana apa kita tak boleh ambil? Kerana di dalam sistem yang kita bincangkan ini, uh, velocity... Uh, fluid manometer fluid yang kita gunakan di dalam YouTube manometer di sini adalah water. Sedangkan, fluid yang kita bincangkan untuk boundary layer adalah air ataupun udara. Okey, oleh itu kita kena sedikit modification. So, modification apa yang perlu kita ubah? Tekanan yang kita kira adalah 205 pascal. Dan tekanan ini kita kata di, uh, kita perlu ukur ataupun kita perlu dapatkan apakah ketinggiannya sekiranya kita menggunakan udara di dalam uh, di dalam uh, youtube manometer kita. Jadi kita akan buat persamaan pascal ataupun pressure sama juga dengan rho g dan h dan kita meng, uh, masukkan nilai rho di sini sebagai rho untuk udara. So jadi kalau kita masukkan rho untuk udara kita dapati bahawa h akan sama juga dengan 17.34195 meter. So kita masukkan nilai h ini ke dalam equation 2gh. Kerana apa? Kita perlu convert apakah nilai ketinggian tekanan dalam bentuk h kerana ketinggian uh, tenaga tersebut boleh mengangkat udara setinggi 17 meter. Dan tenaga inilah juga yang kita boleh kita kena convert kepada velocity kerana fluid yang kita bincangkan adalah udara. Boundary layer kita adalah udara. So apabila kita masukkan H sama dengan 17.3 meter, kita akan dapati bahawa uh, had laju akan menjadi 18.45 meter per second. Okey, so kemudian apabila kita dapat nilai Uh, local velocity small u tu adalah 18.45 meter per second Kita boleh mencari ratio u over capital U Jadi kalau kita ratiokan 18.45 dengan 20 meter per second Kita boleh dapat ia sama dengan 0.9225 So kenapa ini penting? Kita perlu mendapatkan maklumat dengan menggunakan ratio u over u yang kita cari. Kerana apa? Kita bukan mengira apa yang berlaku di atas permukaan boundary layer tetapi kita berlaku kita mengira berkenaan dengan apa yang berlaku pada ketinggian 2 mm. Jadi ratio yang kita dapat di sini kita akan lihat di dalam table Blasius equation. So, table ini uh, uh, ada di dalam buku teks dan sekiranya perlu untuk menyelesaikan, uh, saya akan beri dalam uh, soalan. So, jadi kita te uh, tengok uh, U over U. So, kita faham bahawa uh, U over U adalah F prime. So, saya harap pelajar masih lagi ingat F prime di sini adalah U over U. Jadi, kita ki cari nilai U over U yang mempunyai uh, nilai 0.9225. So daripada ini kita dapati 0.9225 adalah seperti ini. Okey, kita daripada kolom ia adalah di antara eta 2.4 dan juga eta 2.6. Oleh itu kita tidak boleh mengambil uh, nilai secara sebarangan. Kita kena buat interpolation calculation. So awak kena dapatkan nilai yang betul-betul tepat bagi nilai u over u sama dengan 0.9225. Okay, so setelah kita membuat pengiraan Kita dapati nilai eta sama dengan 2.5451 Kemudian aa, bagaimana untuk kita dapatkan aa, nilai x tersebut Kita menggunakan assumption ini So assumption ini mungkin berbeza Daripada aa, nilai yang kita gunakan di dalam nota Kerana apa? Di dalam aa, rumus ini saya menggunakan nilai rho dan mu So kalau awak think, aa, pelajar lihat kita ada nilai rho di sini So kita ada nilai rho di situ dan kita ada nilai mu di sini. So maksudnya ia bukanlah uh, equation yang lain, cuma di dalam nota saya menggunakan nu tetapi di dalam uh, jawapan ini saya menggunakan equation yang melibatkan rho. Jadi kalau kita kira kita boleh dapat nilai x sama dengan 41 cm. Seterusnya, kalau kita uh, cek renot number yang uh, berlaku di dalam kes ini, kita masukkan uh, Rho d over mu dan kita boleh dapati bahawa so uh, D ini kita boleh gantikan nilai X sebenarnya. So kita masukkan Rho x over mu, kita dapati bahawa ia sama dengan 5.46 darab 10 kuasa 5. So di dalam keadaan ini yang uh, saya katakan, uh, uh, ia berada dalam transition dan uh, kemungkinan uh, di dalam keadaan ini sekiranya kita menggunakan apa nama tu uh, flat plate yang licin uh, kemungkinan kita boleh anggap bahawa uh, ia masih lagi berada dalam uh, keadaan uh, lamina so walaupun begitu uh, normally kita akan ambil uh, transition ataupun kita kata sempadan di antara lamina dan turbulent ialah 5 darab 10 kuasa 5 Seterusnya kita uh, melihat permasalahan ini. ini. 4.11 A thin equilateral triangle plate is immersed parallel to a 12 meter per second stream of air at 20 degrees Celsius and 1 atm as in figure 4.12. Assuming laminar flow, estimate the drag of this plate in Newton. So, di dalam keadaan ini, uh, uh, perkara yang pelajar kena ingat ialah Objek yang kita gunakan adalah bukan uh, segi empat. Ini akan menyebabkan uh, perkara penting yang pelajar kena faham ialah ini akan menyebabkan angin yang angin yang berada di sini kita kata angin yang berada di sini akan berjalan pada jarak yang panjang. Sedangkan uh, kita kata angin yang berada di Okey, angin yang berada di bahagian ini hanya akan bergerak pada jarak yang lebih pendek. So, ini menyebabkan sekiranya kalau kita uh, andai kata aliran ini menghasilkan uh, turbulent. So, jadi kadang-kadang dia akan um, membuat uh, keadaan pada ketika ini, okay, turbulent berlaku. So, di sini pada jarak yang sama, turbulent berlaku juga. Tetapi di sini kita kata aliran adalah 100% laminar. So, jadi di dalam pengiraan ini, kita kata kita kena berhati-hati kerana aa, kemungkinan apa nama tu ada bahagian yang perlu kita mengira lamina sahaja ada bahagian yang perlu kita mengira lamina dan juga turbulent okay. jadi aa, di dalam pengiraan ini kita fokus kepada cara pengiraan yang melibatkan jarak yang berbeza-beza so idea-nya ialah kita akan menggunakan idea kamera kalau bagaimanapun, oleh kerana bentuk ini adalah segitiga, so kita boleh fokus kepada bentuk segitiga yang ini sahaja dulu kerana kita boleh darabkan uh, darab 2 untuk mendapat nilai yang di sebelah sana. Okay. Jadi, uh, oleh kerana bentuk segitiga ini, maksudnya semakin ber, uh, memanjang dengan pertambahan nilai y, so kita fokus untuk mengira apakah uh, boundary layer yang berlaku pada kawasan yang melurik. Oleh kerana di dalam uh, soalan ini tidak dinyatakan apakah uh, Apa nama tu velocity profile yang berlaku Memadai untuk kita menggunakan idea Blasius exact solution Di dalam menjawab soalan Oleh itu uh, Di dalam Blasius exact solution di sini kita tahu bahawa nilai CD kita boleh kira dengan menggunakan rumus ini 1.328 over square root renot number dan uh, nilai drag force kita boleh mengira berdasarkan rumus ini cuma sekiranya kita ingin membuat kamera nanti kita perlu exp expand nilai renot number ini menjadi ini kerana di dalam nilai renot number kita mempunyai nilai L yang perlu kita kamerkan. Okey, so kita bermula dengan kawasan yang kecil. Oleh itu, drag force untuk kawasan yang kecil, kita boleh mengira menggunakan rumus ini. DF sama juga CD, 1 per 2, Rho U kuasa 2 DA. Dan nilai A di sini sama juga dengan L didarabkan dengan DY. So, uh, L adalah panjang Maknanya L adalah panjang ini dan DY adalah lebar untuk area yang kecil tersebut. Okey, so kemudian uh, kita uh, selesaikan. Tetapi permasalahannya ialah kita mempunyai sebutan dalam bentuk L tetapi kita uh, bezakan dalam bentuk DY. Jadi kalau kita lihat di sini, apa uh, nama tu, kalau kita lihat di sini, L adalah panjang paksi X tetapi Y adalah ketinggian Y. So, jadi maksudnya agak canggung. Tak boleh kita selesaikan. Jadi apa yang perlu kita buat ialah kita kena ganti uh, nilai DY tersebut dengan sebutan L. Barulah kita boleh kamerkan nilai L dengan nilai uh, DL. Jadi macam mana kita nak buat? Kita imagine uh, bentuk ini. So, di dalam bentuk ini kita mengatakan bahawa uh, untuk panjang L ini ia terjadi pada ketinggian Y dan panjang ini 1.73 ia terbentuk pada ketika Y sama dengan 1. So, saya rasa di sini pelajar boleh estimate nilai panjang ini berdasarkan trigonometri. Oleh kerana jarak adalah sama, oleh itu angle di sini adalah 60 darjah. Okey. So jadi kita buat di sini L max over Y max sama juga dengan L over Y sama dengan 1.73 over 1. Oleh itu kita boleh menulis dy di sini sama dengan 1 per 1.733205 dl. Oleh itu kita masukkan nilai ini ke dalam nilai dy untuk sebelum kita boleh meneruskan kamera. Dan kemudian kita kata limit kamera juga kita perlu ubah iaitu kita perlu kamerkan daripada kosong sehinggalah ketinggian uh, okey uh, silap uh, limit kita perlu ubah oleh kerana kita telah membuat kameran dari uh, dalam bentuk DL oleh itu limit akan menjadi kosong hinggalah 1.73205 So, jadi saya harap pelajar dapat alert sekiranya pelajar ingin membuat apa nama tu calculation dalam bentuk kameran. Jadi maknanya limit kita ubah kosong hingga 1.73 kerana kameran kini dibuat berdasarkan DL. So kemudian kita akan selesaikan kita dapat nilai ini. Kita masukkan uh, substitute all value kita boleh dapat nilai FD sama dengan 195.44. Newton. So uh, pelajar kena ingat nilai ini adalah nilai untuk bentuk segitiga ini. So sekiranya pelajar ingin mendapatkan keseluruhan nilai, pelajar darab dua untuk mendapatkan keseluruhan bahagian ini. So, sekiranya bentuk segi ini adalah sayap kapal terbang, so, uh, kita kena faham bahawa kalau ini da, uh, dalam bentuk uh, 3D, kita ada kapal terbang di sini, kita perlu faham bahawa boundary layer berlaku di sebelah kiri dan juga pada sebelah kanan, di bahagian atas. Dalam masa yang sama, boundary layer juga berlaku pada sayap di bahagian bawah, di sebelah kiri dan di sebelah kanan. Oleh itu, sebenarnya, Nilai ini kita perlu darabkan dengan 4 okay, uh, untuk mengira total drag force tetapi dalam keadaan ini untuk mencari uh, apakah drag force uh, dalam bentuk setiga sahaja di bahagian atas memadai untuk kita uh, darabkan dengan 2. Okay, seterusnya kita akan uh, melihat uh, soalan ini. 4.13 Flow straighteners consist of array of narrow duct placed in a flow to remove swirl and other transverse secondary velocity. One element can be idealized as a square box with thin side as shown in figure 4.13. Using flat plate theory, derive a formula for the pressure drop delta P across an n times n bundle of such boxes. So apa yang dikatakan dengan flow straightener di sini? Okay, ia adalah satu mekanisme untuk kita membetulkan aliran. So uh, antara nama lain uh, flow straightener ni ialah uh, honeycomb. Selalunya digunakan di dalam water tunnel ataupun wind tunnel. Kenapa? Apabila uh, angin yang kita gunakan di dalam wind tunnel itu di dalam keadaan turbulent, kita khuatir bahawa angin tersebut tidak mempunyai streamline yang cantik di dalam test section. Jadi, selalunya di dalam test section, sebelum test section itu kita letakkan flow straightener. So, yang paling senang kita buat uh, flow straightener ni ialah kita letakkan straw. Supaya straw tu, angin masuk di dalam straw, oleh kerana diameter straw itu kecil, aliran selalunya lebih mudah untuk uh, mencapai tahap uh, fully developed flow. So fully developed flow ini kita kata kita telah straightkan perjalanan molekul dia. Tu uh, salah itu sebab uh, nama dia menjadi flow straightener. So penggunaannya ialah kita kita ada banyak uh, box yang kecil-kecil seperti itu. So, angin akan masuk dan uh, mencapai apa nama tu, fully developed region. Okay. Tetapi kehadiran uh, apa nama flow straightener ini sebenarnya dia akan menyebabkan berlaku shear stress ataupun boundary layer di sepanjang permukaan ini. Maknanya permukaan ini ada boundary layer, permukaan atas ada boundary layer, permukaan dalam ada boundary layer and so on and so forth. So, bila ada boundary layer, ia akan menghasilkan drag force. Ini membawa maksud akan berlaku pengurangan tekanan pada outlet kerana kita kata ada sebahagian tenaga yang digunakan ataupun ada resistance di sepanjang perjalanan. Jadi dalam soalan ini kita diminta untuk predik berapakah pressure drop yang berlaku sekiranya kita menggunakan uh, flow straightener seperti yang dijatakan di dalam uh, soalan. So, oleh kerana kita beranggapan ia adalah laminar dan uh, velocity profile tidak diberi oleh itu memadai untuk kita menggunakan apa nama tu nilai CD daripada Blasius exact solution so ini adalah nilai CD. So, kemudian uh, kita masukkan nilai CD tersebut di dalam rumus uh, FD sama dengan CD 1 per 2 Rho Au kuasa 2 cuma di sini kita kata uh, area nilai a di sini kita masukkan sebagai a darab l kerana apa lebar ini adalah a dan panjang ini adalah l so kita masukkan a darab l dan uh, kita dapat ringkaskan uh, apa pengiraan menjadi ini kemudian kita boleh mengira uh, drag force untuk keempat-empat permukaan di dalam boxes tersebut box tersebut so kita ada box di sini So kita boleh mengira apa yang berlaku di dalam wall di dalam box ini iaitu dengan cara kita darabkan 4 dan kita darabkan dengan total bilangan box yang ada. So di dalam uh, soalan diberi bahawa array adalah n darab n oleh itu kita darabkan 4 darab n kuasa 2. So kita ada dapat uh, nilai tersebut adalah di sini seperti ini. Kemudian untuk mengira uh, pressure drop ai berlaku di dalam sistem ini memadai untuk kita mengira force sama dengan pressure time area oleh itu pressure di sini di sini sama juga dengan force dibahagikan dengan area so jadi kita kira total area di uh, total force di sini kita bahagikan dengan uh, area uh, total area jadi kita akan kira n darab a kuasa 2 so yang ini uh, area ialah Uh, area yang mana so kita kena faham bahawa uh, pressure akan bertindak perpendicular terhadap uh, aliran oleh itu area di sini adalah nilai a di sini so maknanya untuk satu keadaan di sini adalah a darab a so jadi uh, kalau kita ada susunan uh, untuk n darab n di sini okey maknanya bilangan n ini tentulah n didarabkan dengan a di baru dapat total panjang yang ini dan di bahagian ini adalah N didarabkan dengan A juga. So kita akan mengira NA kuasa 2 seperti ini so kita boleh mengatakan bahawa uh, delta P ataupun kita kata pressure drop yang berlaku memadai untuk kita mengira dengan menggunakan rumus ini. Kemudian ada satu lagi idea uh, penggunaan uh, perkara ini iaitu uh, seperti yang dinyatakan di dalam uh, soalan 450 at about 180m and 20 degrees Celsius flows through a 12 cm square duct at 0.4 m3 per second as shown in figure 450 200 thin plates of 1 cm chord length are stretched across the duct at random position. They are not interfere with each other. How much additional pressure drop do this plate contribute to the duct flow loss? So idea ni sebenarnya ialah kita ada satu terowong bentuk empat segi sebab dia kata square duct. Okay so kita ada saluran seperti itu dan di dalam uh, saluran ini kita ada Uh, kita ada template eh uh, of 1 cm length so maksudnya kita ada daripada sini ke sini okey kita ada satu fin seperti itu so fin ini kita kata kalau kita tengok daripada top view eh uh, front view di sini ia seolah-olah melintang pada pelbagai arah Okay. Uh, dia dia melintang pada uh, di pelbagai kedudukan so secara cross sectional area mungkin dia disusun seperti ini kerana uh, they do not interfere with each other so uh, kerana apa kita tak nak dia duduk uh, mengganggu antara satu sama lain konsepnya sama jika ia duduk bersambungan kemungkinan kita kata dia akan uh, create turbulent so kita tak nak sebenarnya So jadi aa, kita akan jarakkan sedikit antara satu plate dengan plate yang lain. Okey. So jadi pertama sekali apa yang kita boleh buat ialah aa, kita mengira apakah had laju yang masuk kerana aa, diberi dalam soalan hanya kadar alih iaitu 0.4 meter cube per second. Oleh itu, kita tahu bahawa kadar alih yang masuk Q di sini sama juga Q sama dengan AB dan nilai A di sini kita kata adalah cross-sectional untuk duct ini. So jadi kita kena uh, bahagikan, uh, kita kena nilai A di sini sama juga dengan 0.12 darab 0.12. So kita boleh dapat halaju laju angin yang masuk adalah 27.8 uh, 27 meter per second. Okay, so jadi kita boleh mengira had laju berdasarkan kadar alih. Kemudian kita perlu check untuk apa nama tu renot number. So di sini saya harap pelajar dapat membezakan aplikasi aplikasi dan limit renot number yang perlu kita ambil. So sekiranya kita mengira renot number untuk duct ini. So ia akan reflect flow in pipe. Okey, So apabila kalau kita flow in pipe, ini adalah nilai limitation yang perlu kita ambil kira. Okey, Jadi setelah kita mengira rho Vd over mu, okey, memadai, D ni memadai untuk kita masukkan nilai 0.12 meter. Kita boleh dapat ia sekitar 222,000 ribu. Oleh itu, nilai ini adalah terlalu besar berbanding 2,000 ribu. Oleh itu, angin yang masuk di sini di, adalah di dalam keadaan Uh, turbulent kemudian kita uh, mengira renot number yang berlaku di atas plate so di sini pelajar kena faham walaupun kita ada duct di sini kita ada satu saliran uh, berbentuk empat segi tetapi di dalam saliran ini kita ada satu fin seperti ini so dan angin akan lalu di atas fin ini. Okay. So apabila let's say ini adalah fin okay, dan angin akan lalu di atas fin. Apabila angin lalu di atas fin tersebut, dia akan create boundary layer. Okay. Dan kita perlu mengira Reynolds number berdasarkan application ini. Oleh itu, rumus untuk Reynolds number adalah rho VL over mu di mana nilai L di sini adalah jarak daripada titik ini ke titik ini. So jadi kalau kita masukkan uh, nilai L di situ, dalam soalan dinyatakan L hanya sekitar uh, 0.01 meter. Oleh itu kita dapat uh, kita dapati Reynolds numbernya adalah 18000. Dan oleh kerana application ini adalah flow uh, flow on flat uh, plate, jadi Uh, limit untuk Reynold number adalah 5 darab 10 kuasa 5. Jadi 18000 di sini adalah terlalu kecil berbanding 5 darab 10 kuasa 5. Oleh itu, aliran ataupun boundary layer yang terhasil di, di atas fin tersebut adalah lamina. So jadi yang ini saya harap pelajar dapat faham, perlu faham uh, aplikasi yang berlaku dan limit ataupun rumus yang digunakan untuk menyelesaikan masalah tersebut. So kemudian kita calculate uh, drag force using Blasius kerana kita tidak tahu velocity profile yang ada. So kita dapati bahawa nilai CD nya adalah 0.00976 dan kita boleh mengira drag force yang berlaku untuk satu plate adalah sebanyak 0.0109 Newton. Oleh itu sekiranya 200 plate dia akan menjadi 218 Newton eh menjadi 2.18 Newton dan untuk total force ataupun uh, total pressure drop yang berlaku kita kata ialah 151.4 Pascal So kemudian kita pergi uh, kepada soalan yang terakhir. So katakan uh, kita ada a conical diffuser of initial radius R expand at a uniform angle theta. Uh, the flow enters at uniform velocity U naught. Assuming a one-dimensional free stream, use any laminar boundary layer method of your choosing to estimate the angle theta for which flow separation occurs at x equal to r. So, okay, soalan ini melibatkan flow separation. Sebenarnya kita perlu menggunakan idea to it. So, jadi idea-nya seolah-olah uh, design kita uh, diminta untuk menentukan apakah angle yang perlu kita Uh, design supaya separation berlaku pada kedudukan X sama dengan 2R ok uh, di dalam contoh yang melibatkan tweets kita memerlukan velocity profile so macam mana kita nak buat velocity profile secara mudah kita boleh comparekan berdasarkan uh, berdasarkan uh, flow rate so kita kata angin masuk dan angin keluar di sini So angin masuk A1 V1 sama dengan A2 V2 So kita boleh masukkan pi R 2 darab U sama dengan pi R 2 darab U Cuma di sini gaya penulisan Pelajar uh, kita menggunakan small r pada inlet uh, pada outlet di sini kerana nilai r ini semakin membesar dan kita masukkan u di sini kerana had laju u di sini juga akan berubah-ubah Uh, disebabkan oleh nilai r yang berubah. Oleh itu kita boleh menulis small u di sini sama juga dengan capital u r square over r square. Jadi memadai untuk kita mengatakan ini adalah velocity profile untuk apa nama tu uh, untuk uh, keadaan ini. So, kemudian uh, kita cuba membuat sedikit analisis iaitu berkenaan dengan uh, keadaan yang kita ada. Oleh itu, uh, sekiranya kita melukis uh, diagram ini, kita boleh nyatakan bahawa sudut ADE ah uh, dan yang, yang ni uh, sebenarnya adalah apa nama tu sudut di sini, nilai tita di sini. Okey. Ah uh, dia yang sebenarnya adalah sudut DAE. Okey, yang paling uh, yang betul lah. Okey. Adalah sama juga dengan tangent tita R dibahagikan dengan F dicampurkan dengan 2X kemudian sekiranya kita hanya fokus kepada segitiga BAC so aa, nilai tangent theta adalah sama dengan nilai R dibahagikan dengan nilai F oleh itu kita kata aa, nilai F aa, kita boleh ubah menjadi R dibahagikan dengan tangent theta so nilai F di sini kita masukkan di sini sebab apa kita tak nak ada pelbagai Terms yang uh, terpaksa kita selesaikan. Jadi kita cuba hanya menggunakan nilai R dan juga capital R. So oleh itu di dalam uh, apa nama tu from 1 uh, and 2. So kita boleh dapatkan nilai R kecil sama dengan R uh, dalam bracket 1 campur KX. Dan kita anggap bahawa nilai K adalah sama dengan 2 tangent theta over R. So yang ini uh, dua tangent theta over R tu adalah untuk simplifykan perkara ini. So uh, kita menggunakan uh, rumus tweet untuk uh, apa nama tu silin uh, polar coordinates. So seperti yang ditunjukkan di dalam uh, gambar raja ini. Oleh itu kita masukkan nilai uh, velocity u di sini. So kita masukkan uh, untuk kali ini kita masukkan serentak. Pada contoh yang lepas aa, saya biarkan aa, apa? Kita biarkan nilai u kuasa 6. Okey, so kita masukkan ini adalah u kuasa 5. Setelah kita buat u kuasa 5, kita bezakan, kita buat kameran terhadap dx dan kita masukkan limit kosong hingga x. So kita boleh mendapat sebutan seperti ini. So, kemudian uh, kita ketahui bahawa U sama juga dengan uh, uh, capital U R square over R. Kemudian kita masukkan uh, uh, nilai uh, daripada assumption yang ini. Okey, nilai R yang ini. So, kita ada R R. Uh, R1 campur KX kuasa 2 So yang ini So kemudian kita kita boleh bezakan DU DX sama nilai ini Dan akhirnya uh, Kita Maksudnya uh, kita Yang ini kita boleh menyelesaikan Nilai theta square kita dapat Daripada pengiraan tweets di sini Kemudian daripada pengiraan DU DX ini Kita boleh masukkan di dalam DU DX yang ini So kalau kita selesaikan, kita boleh dapat nilai ini. Dan kita tahu bahawa separation berlaku pada lambda sama dengan kosong, eh, lambda sama dengan negatif kosong kosong sembilan. So sekiranya kalau kita buat uh, try and error untuk menyelesaikan masalah ini, so kita akan dapati bahawa nilai kx di sini akan sama dengan kosong kosong tujuh lapan lapan. Kemudian sebelum ini kita telah membuat assumption bahawa K sama dengan 2 tangent over R. okey. So, jadi kita masukkan nilai KX sama dengan 2 tangent uh, over R. So, kemudian kita masukkan nilai X di sini. Condition yang dinyatakan adalah uh, 2R. Sama dengan 0.0788. Kita dapati bahawa nilai theta adalah 1.13 darjah. Jadi, Uh, ideanya ialah sekiranya kita ingin uh, memastikan separation berlaku pada kedudukan uh, X sama dengan 2R oleh itu kita kena uh, design uh, apa nozzle ini uh, supaya theta di sini sama juga dengan uh, 1.13 darjah.